la vi. Una vecchia. Una amica? Porca. Mamma e bagna? Non ce l'ha. Dai, chi è uno? Uguale? Pare. Metti da te, aspare da te. Ho visto lì. Non dai. Finite, finite. Ma va, va, va. Lasciate via. Dekat luar dia tak kira benda ni. Dia bagi benda dia. Benda. Kau dah sil. Kau dah sil lah. Haa. Bodoh lah. Apa bodoh? Bapa lah. Bodoh dia berduka patah naram. Sama belakang. Kau lagi boleh bodoh? Hah? Video kan gimbal? Hahaha! Gimbal tak kawal apa lah bodoh! Apa sangat? Hahaha! Kau tak kawal apa? Bangga aku. Apa yang ambil? Takat bodoh. Aku nampak lah. Ni ada ni. Eh ni mana bodoh kau? Mami dia ni nak tambah pump punya. Dah dah kena.